Dalam video ni, saya ingin tunjukkan cara untuk API binding. Sila tekan API binding seperti dalam video ini. Selepas itu, pilih salah satu platform sama ada Huobi atau Binance. Untuk binding, anda perlukan access key dan secret key daripada trading platform. Untuk mendapatkan access key dan secret key, anda perlu pergi ke trading platform anda dan klik pada profile. Selepas itu, anda perlu klik pada general dan pilih API management. Di dalam node name, anda perlu isi dengan nama UBG trade dan anda perlulah memilih access setting hanya untuk trade sahaja. Selepas itu, sila tekan confirm dan isikan verification code dan tekan confirm. Akhir sekali, sila copy dan masukkan access key, secret key di dalam aplikasi UBG. Sila tekan tick dan binding untuk melengkapkan proses. Sekian, terima kasih.